Ayat ini menyatakan maha tingginya Allah SWT daripada segala makhluk, dan Al-Quran itu bukan makhluk. Al-Quran bukan makhluk. Sebab apa dia kata bukan makhluk? Sebab dia tanzilul kitabi minallah, daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi Allah Ta'ala yang berkata-kata, Al-Quran ini daripada kalamullah. Al-Quran daripada kalamullah. Sifat Al-Quran tanzilul kitab. Kitab, sifat Al-Quran tertulis. Di manakah ditulis Al-Quran? Mula-mula sekali tulis Lauhil Mahfuz. Ditulis di Lauhil Mahfuz. Kemudian Quran yang ada di tangan malaikat yang bawa turun pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Quran yang berada di tangan kita sekarang. Walau kita kata kertas tu bukan kertas tu makhluk, tapi Quran tu kalam Allah. Kertas tu makhluk, Quran tu kalam Allah.